Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cikgu harap anak-anak murid cikgu sihat dan ceria selalu. Okey, untuk video kali ini cikgu akan menerangkan cara untuk membina roket DIY. Jom kita tengok bahan yang cikgu sediakan dan murid perlu sediakan. Kaki roket, straw, belon, senarai semak dan badan roket. Pensel warna, gunting, selotip, gam dan getah. Jom kita tengok cara untuk melakukan aktiviti ini. Okey, cikgu harap anak-anak murid cikgu dapat melakukan aktiviti ini dengan baik dan seronok. Okey, selamat mencuba. Bye.